الحمد لله وحده، الصدق وعده، ونصر عبده، والصلاة والسلام أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، سبتي تنجرنا لكم سيكتا para imam, tuan-tuan perempuan, rakan-rakan jemaah sekalian yang berkata Allah. Alhamdulillah, pagi ini sekali lagi kita dapat bersama dalam perkuliahan kita. Alhamdulillah, mudah-mudahan dapat kita manfaatkan mungkin pagi ini masa yang begitu singkat. Sekarang pun kalau ikut pukul 7 dah dah sampai 20 minit dah pukul 7 kan. Begitulah masa sebab subuh lewat. Macam mana pun marilah kita dapat manfaatkan setiap mana yang boleh. InsyaAllah. Kat mana kita tuan-tuan? Kita berhenti dulu. Muka surat berapa? Surah Yusuf 235. 245. Tiga lima kan empat lima? Empat lima. Dua empat lima katanya. Masih surah Yusuf. Dua empat lima na? Okay, baik. Kita masih lagi baca surah Yusuf. Surah Yusuf ni dia berbentuk kisah kan. Bila kisah ni kadang kata-kataan yang kita tak jumpa banyak dalam surah lain. Kan, jadi ada sedikit sukar sedikit. Jadi sama-sama insyaAllah tuan-tuan teruskan pagi ni. Tuan Haji mahu depan kan? Ingat peserta pertama pagi ni insyaAllah boleh tuan baca syok 5 bari 4 bari pun boleh insyaAllah. Kalau kita dapat baca syok sikit dekat sikit mic tu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال معاذ الله أن نعبد إلا معه وكذلك متاعنا. Okay, kita tengok sikit. Okay, terutama di sikit ain. Ain kan? Baca tu, pendek kata orang tak tegur dah. Orang ramai tak nampak ada dia punya kesalahan tu. Cuma ain tu. Qala ma'a, qala ma'a, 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 ma'a. Ain kan? Qala ma'azallah. Satu lagi ujung tu ain lagi kan. Wajadna mata'ana, mata'ana, mata'ana. Tu jadi ya kan. Satu yang kedua qala ma'azallahi anna'. Jadi berat na' tu sikit sikit je. قال معاذ الله أن نأخذ إب أن نأخذ نع jadi berat kan. Jadi ain dengan hamzah tu kita ringankan. قال مع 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 kan مع dia tak tu cantik. Okey okey boleh lagi. Nak ulang kah? Nak ulang pun cetek juga. Qala
cantik. Sekali kita betul dah cantik kan, lepas tu mata'ana'in in dengan ain tu ain. Kalau in dia jadi alif lah, alif nun matiba wa in ain nun matiba wa in kan. Mawajadna mata'ana indahu inna indahu in dengan ain. Cantik kan. Tak apa tuan, tolong mata'ana, ambil sikit lagi mata'ana, ulang sikit je. Illa pun boleh. Indahu tu hudu panjang, hudu maksilah, maksilah tawilah, empat atau lima. Ok, teruskan. Falam nak ke tak ta'lamu, huruf ta ta'lamu. Teruskan ya. Wa min faratu farat, ada sabdu dan tihrah tu farat. Wa min kali ini farat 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 double ra lah, double r. Tum ya, mim mati jumpa fa, jangan didengungkan. Dan mim mati jumpa fa wajib dirapatkan bibir tu lebih daripada mim mati bertemu dengan lain huruf kan. Okey, farratum ta ta merah kan, ta merah, ta merah tu artinya ta tu tak dibaca lagi. Tapi oleh kerana ta tu, ta dengan ta ni huruf yang mutaqarib, huruf yang hampir tu, hampir ta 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 ni hujung lidah atas ta ta, hampir hujung ta dalam sikit, maka huruf hampir. Bila jumpa macam ni, ta diidghamkan ke dalam ta. Jadi idgham ni dia panggil idgham naqis. Sebab apa tu? Ta huruf tebal, ta huruf nipis. Macam ta ni orang besar, ta ni orang kecil. Orang besar nak masuk dalam karung yang kecil tak muat, maka dia tak boleh masuk habis. Bila tak boleh masuk habis, ta ni kena bunyi juga sikit, tapi tak boleh bunyi qalqalah. Contohkan wa min qablu ma farattum ratum, ta tak ada langsung ratum, dia tak boleh masuk penuh. Sebab kalau ta dulu baru ta, ya baru dia masuk habis. Sebab ta ni huruf nipis, huruf istifal, dia kena tebal juga. Contoh wa min qablu ma farattum raut, tebal nautum, tebal sikit. So mana ta ni bunyi, bunyi juga tebal dia tu. Sebab dia ta tak boleh masuk sepenuh ke dalam huruf ta, sebab ta ni huruf itibar isti'la kan. Faham kan? Kalau ta dulu, nanti kita jumpa besok, ta masuk penuh, dia panggil kamil idgham kamil kan. Wa min qablu ma farattum fi yusuf, jadi dia tengok huruf tu tebal ke nipis, istifal ke isti'la. Okey, no? Okey, okey, sekali lagi tu. Wa min
cantik pun, alhamdulillah. Hal ha pedas. Boleh satu ayat lagi boleh? Jadi irji'u, irna jangan baca arji'u. Irji'u ni kembalilah. Perkataan yang bermakna suruhan, perintah. Alif tu kelabu tau. Alif tu kelabu. Sebab kalau kita sambung daripada dakwai tadi, kita tak bacalah. Wa huwa khairul hakimin arji'u. Kan dia. Sebab dia berkelabu tu, kalau kita sambung tak baca. Dan kalau kita ambil iruji'u, ra tu termasuk hukum ra. Ra ni dibaca nipis ke tebal? Ha? Tebal ke nipis? Nipis, ha? Pasal apa nipis? Sebab sebelum ra tu alif baring bawah. Okey. Siapa kata tebal? Wajib baca tebal tuan. Di sini tebal. Okey, kenapa tebal? Sebab ra ni, alif ni, alif mendatang. Dia pendatang. Dia punya original word tu bukan nak dia. Dia asalnya ini roja'u ni, roja'a, kembali. Alif tu mendatang, dia panggil alif aridah. Maka kalau alif aridah, di awalnya wajib dia baca tebal. Ingat. Kalau kita sambung pun tebal tadi. Kalau start kat situ pun tebal. Sebab kita sambung tadi. Wa huwa khairul hakimin arji'u ila irji'u kan. Irji'u nak baca pun susah, dia mesti tebal. Irji'u tak boleh. Irji'u ila, dia kena wajib baca tebal. Sebab alif tu alif aridah, bukan alif yang berada pada kalimah tu. Dan macam irji'u, okey, no? Alif aridah, dia panggil alif mendatang. Okey, orang lain sambung, bagus. Sambat kita baca tadi bagus. Kan? Okey, boleh sambung. Was'alil. Was'alil qur. Tuan boleh berhenti sikit fiha tu. Berhenti dulu, ambil nampak bau. Cuba sekali lagi was'ali. Ambil mic tu dekat sikit. Mic dekat sikit. Tarik mic ke depan sikit. Baru dia jelas. Mic tarik depan sikit. Tarik dekat sikit. Tu. Pasal seorang sedap ni rugi tak boleh dengar kan. Dekat sikit. Okey, was. Ambil sambung balik tadi. Ulang balik tadi. Ada ketinggalan sikit.
okey. Wasa as sa tu dipanggil tawallud. Dia beranak satu bunyian yang tak ada kaitan. Wasalil wasalil qaru was lepas lepas. Kunna fiha aqab. Situ qalqalah. Nampak ada atas qaf tu tanda hijau tu. Atas huruf qaf tu tanda mati ada. Tanda mati hijau. Betul tak? Kalau ada tanda mati hijau, maka huruf tu wajib dibaca qalqalah. Aqab aqab alta ab aj ad. Bunyikan sikit. Aqab. والعير التي أقبلنا فيها شوف والعير أق أق dilantun أق sebab kok tu sifat dia tuan tak bunyi pun macam tak dengar pun. Ha, dengar, jelaskan, jelaskan. Wallati mana? Wal'ira allati aqbalna fiha. Na panjang, na ada alif. Na fiha. Na ada alif. Fa tu ada ya. Ha, yang penting kita pegang huruf mat ada berapa huruf? Alif, waw, ya. Tiga tu. Wajib kita pegang. Kalau ada huruf ni yang mati, maka panjanglah huruf tu. Huruf mat. Ha, okey, okey, teruskan. Teruskan. Wa in. Am anfusukum amra. Am dengan am tu. Am guna am dia jadi ain. Amra. Okey. Tuikan fasam. Sabar, sabar. Ada ateba tu, ada tanda hijau lagi. Qalqalah ni macam qaf tadi. Fansabirun fansabirun. Ya ay ya min ay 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 ya tiyani tiyani tu. Okay, bagus. Tapi ni ya asafa waqala waqa ambil waqa ambil waqa ambil waqa dah ya tu. ambil situ. Ala tu tak panjang, tak panjang. Dia kalau ada atas tanda tanda melentang tu baru dia panjang. Ala la tu biasa. Ala Yusuf wa bayyin. Dia, dia dia tak panjang, tak panjang. Wab wab. Atas ba tu ada tanda mati hijau juga. Macam tadi, macam qaf tadi. Wab yad dont
وابيضت من الحزن sekali tap tau tu panjang balik qalu ambil qalu balik hitaf qalu tallahi taf lu panjang ada waw qa tu ada alif huruf mat lu tu ada waw huruf mat jadi dua-dua sama panjang qalu tallah ha, sama tau okey cuba tengok taf tau dia taf tau tu waw tu kelabu kan taf tau kan taf tau taf tau waw ni kelabu ni waw ni kelabu tu waw ni kelabu kan ha, waw ni kelabu tengok dia pengenalan huruf terpenting tuan ha, ni hijau kita buka hijau lah kan kita tengok Hamzah duk atas waw tu Hamzah duk atas waw jadi waw ni bukan huruf mat kalau yang macam ni ha, ni macam taf ta'u taf ta'u ta waw Hamzah duk sini waw duk sini baru waw panjang ni Hamzah duk atas waw waw ni tak baca waw ni rumah Hamzah je Hamzah pun ada rumah ke duk tengah mana dalam rumah ni jadi kalau waw lepas Hamzah baru jadi huruf mat baru taftau ha, baru panjang ha, kedudukan huruf tu penting tuan-tuan mana pergi dah kedudukan huruf tu amat penting bukan kata bentuk huruf duk kau duk kat sini taf ta'u banyak taf ta'u ah ha, pendek kan tengok duk kat mana tengok sini kan qalu tallahi taf ta'u oh, jangan banyak sebab waw tu bukan huruf mat tengok di sini kelabu kan waw bawah hamzah tu kelabu kan kelabu asap kan ha, kelabu dah jadi bila kelabu ni tak baca ada kalau tapi yang ni tak baca kalau hamzah duduk sebelum waw waw tu dia mesti berkala hitam dan waw tu ada huruf mat ha, tu kena perhati kedudukan huruf tu ha, cuba lagi pasal baca panjang tadi pendek kan qalu eh lulu panjang lulu panjang ada waw qalu panjang ni mana lama sikit kalau tak panjang ni qalu ni tak panjang qalu ni qaf ada alif wow ada wow inilah huruf mat ni alif dengan waw ni ni qalu ingat no ingat huruf mat ni alif waw ya ni asas dia asas yang menyebabkan satu-satu perkataan tu baca panjang pendek asas dia alif waw ya tu ha, kalau tak ada yang tu jangan panjang kan ha, gitu ha, cantik tu ha, teruskan taf ta'u taz
Haradong. Ro-ro pendek. Okey. Kalau ro tu panjang, lepas ro tu ada alif. Tak ada kan? Tak ada kan? Ha, tak ada dengan panjang. Kan? Hatta takuna haradan au. Tak panjang, tak panjang. Hatta taku. Yang ni. Yang baris yang lurus pendek tu, itulah buat panjang tu. Kalau hatta saja, okey, hatta saja macam ni. Tengok kejap, hatta, hatta, hatta. Hatta saja macam ni, pendek. Ni dia buat macam ni ni. Yang ni buat panjang ni. Tu. Tu dia panggil tanda, tanda mat. Mana? Hatta taku. Hatta takuna aradan. Hatta halikin sama lah ada tanda. Okey, teruskan. Mak-mak, tengok mak tu. Atas mak tu ada tanda panjang melintang. Itu panjang. Kalau tanda macam tu, ukuran maknya lebih daripada dua. Boleh jadi tiga, empat, lima, enam. Di sini baca empat untuk lima. Ha, tengok tanda melintang tu. Tanda hijau kan? Hijau. In tu dengar Nur Sabdo. Basi, basi. Basi, basi. Bas, bas. Basi. Bukan si, si, si. Basi, huruf sah. Qala innama ashku basi, basi. Ashku je, ashku. Ashku. Ku basi. Okey, okey, ya. Jadi mana kesalahannya makin sikit daripada awal-awal dulu. Dia meningkat tu, dia meningkatlah salah tu. Mula-mula salah besar-besar banyak. Betul salah besar kecil. Habis salah besar, salah kecil. Kecil-kecil lagi. Kan? Ha, dia sentiasa ada aja kesalahan tu kan. Tapi kita boleh, kalau boleh kesalahan kita tu, kalau orang ramai tak boleh komen tu, okey lah tu. Okey, sambung orang lain. Cikgu. Tu kita sebutkan surah ni, surah yang macam kisah kan. Jadi kata-kataan tu agak sukar sikit. Okey. Akhi. Nanti aku tak boleh berhenti tangwala. Wa akhi. Berhenti kat situ. Ambil daripada tadi, berhenti situ. Okey. Tadi ya bani ni tekan dengan ya bani ringan benda, tekan sikit sebab doa sabdu ya bani yalhabu fatahassasu. Okey, ya cantik. Wala ta'asu pun boleh. Jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah. Ambil wala tu. Rau, rau, rau. Kalau kalau roh ni roh, roh. Rau ni rahmat. Jaga nah. Sikit silap barisnya lari. Lari makna. Kalau roh, roh lah. Ni rau ni rahmat. Rau.
jangan kamu putus asa daripada rahmat Allah. Wala la innahu la, jangan banyak hu dengan la tu, biasanya biasa tu dah lebih tu. Kan bagus, jangan kamu putus asa berahmat Allah, yang putus asa tu orang kafir, kafirun. Orang Islam tak boleh putus asa, tak boleh kecewa, sebab kita ada Allah. Kan okey, terus. Falamma dakhalu alaihi qalu, falamma dah panjang je. Teruskan ya, wa'ah. Wa'ah. Ulang balik tadi, wa'ah. Ji. Wajik tu yang apa, yang pulut manis tu kan, wajik tu. Bibidha. Jangan panjang ba tu. Mat asli dia standard. Dia tak boleh lebih. Fa'awfi, ulang kali. Daq qalqalah tu tinggal jadi tu. Qalqalah. Mi fa'aw fa'aw. Fa'awfi. Akhi, ulang sikit, ulang wa akhi sampai habis. Wa akhihi, wa akhihi. Okey, satu ayat lagi tu, satu ayat lagi. Dia ada akhir tu, ada tempat berhenti dah. Qad man. Kalau kita bunyi qad man, dia jadi kubra besar sangat. Qad man. Sikit je. Qad man. Mai idgham. Ajral rol bulat mulut. Mi fa inna Allah. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ. فَإِن مي فَإِن tadi, sesungguhnya Allah. Kita jumpa aja. فَإِنَّ اللَّهَ, ha tadi tu, jadi ral ke? Jadi bunyi ral. Ro. Bulat mulut, ro. Cuba kita sebut ro. Jadi ro. Aja ral. Kalau ral ni, ro.
فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ cantik. Okey. Ha, seorang lagi dah. Kut. Boleh tu Haji noh? Seorang lagi noh? Ha. Bila subuh awal besok, ramai sikit baca kan. Subuh lewat lewat dah. Ha, macam itulah. Okey Haji. Sebab ghain ni dengan ra sama. Ra, ra di atas bunyi ra. Ghain di atas bunyi ra. Mau, yau. Kena bulat mulut. Tebal, tebal. Kalau yar, nipis. Macam kita baca Fatihah. Siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Tak mau mar, tak mau tu. Mau, mau. Ren, ren dia bunyi ra ke ro? Oh, bukan ra. Ra mara. Ya, ya. Sini pun sama lah. Qala la tathriba alaikumul yawma yawfirullah. Yaw, yaw. Okay, sikit je tu. Sikit benar. Ah, tapi... yau, yau. Bila bila kata yau tu, kedua bibir ni berkumpul, bulat berkumpul, yau. Okey, teruskan. Wah. Waktu ni boleh? Waktu. Waktu ni mana ni? Waktu mana? Dan. Boleh mik? Ma'in, in, ain. Ha? Ain. Waktu ni bi ahlikum ajma'in. Cantik, cantik. Ulama. Nak sambung lagi kan? Boleh lah. Ha, satu ayat lagi Ji. Ha, Ji. Ha, boleh lah seorang lagi. Pasal Ji dah bersedia. Oi, pasal apa pula? Pasal apa? Berserta tarik diri. Berserta tarik diri. Ha, ni daripada Kedah. Ni penat lagi jauh. Ha, ni Kedah macam. Okey, Ustaz, boleh lah sikit lagi. Wajh,
wajah yang mana cjer. Ha, wajah dia jadi angin. Sebab jim ni bukan huruf mahmus, dia huruf qalqalah. Kan? Ala wajhihi ala wajh. Ada yang bunyi cik, bunyi je, je. Ha, sikit sangat tu pun, kecil sangat. Ha, tambah ustaz sekali lagi. Faham? Jais munfasil hukmi. Oh, tambah lagi. Mat jais munfasil hukmi. Pasal hukmi dia sudah gabung menjadi satu perkataan. Lepas tu ia dengan abana tu lain. Ya wahai abana bapa kami. Ya digabungkan. Maka jadi mat jais munfasil hukmi. Okey. Okey lagi. Qalu ya Abbas. Abbas pula. Abba. Okey. Qalu ya Abbas. Okey, cantik. Jaga nak ya ni. Asalnya macam ni. Ha, kita terang sikit. Tak apa, lewat sikit. Jadi minum ada kan? Tak apa. Ha, nak minum tak apa. Okey, terang sikit ni hukmi tu. No? Kita contoh tentang hukmi. Asalnya macam ni. Ya, ya, ya. Abana. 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 Kan? Sekarang ni, ya, abana. Jadi alif dia buang, dia buang. Kan? Buang sini. Kalau macam ni, lepas huruf mat bertemu hamzah, mat jais munfasil, dia buang satu, buang satu, dia sambung terus sini, buang sini. Jadi bila digabung dia jadi mat jais munfasil hukmi. Hukmi ni ada hukum, tapi benda tak ada. Alif tu ada, benda tak ada, hukum mana tu? Okay, macam najis hukmi. Najis hukmi ni, najis tak nampak tapi ada. Najis aini nampak. Ni hukmi. Ah, sama. Sama, sama. Cuma beza dia tak boleh berhenti kat situ. Ni tengok. Tadi alif. Abanan bapak kami. Nabi Yaakob lah bapak kami tu. Jadi wahai. Kan? Patut asing. Tapi ni style tulisan kan? Tulisan macam tu dia gabung. Bila gabung jadi hukmi lah. Itu contohlah. Hukmi ni ada hukum. Hukmi hukum. Benda tak ada, hukum mana? Kan? Okay, no? Lepas tu, betul. Qalu ya abanastau. Dia tak boleh lama tu, tak boleh menarik. Tau ni cepat, laju. Kan? Qalu ya abanas tau tau pendek ya tau yang tau tau. Kalau ain boleh, lain tak boleh kan. Contoh boleh lagi ustaz sekali ke kot? Qalu sekali. Qalu ya cantik. Cantik sebutan tadi, cantik. Qalu ya abanastaghfir tau. Ajak melirik. Okey ustaz, dikit lagi, sikit lagi. Qalu astaghfir
satu ayat lagi. Lam. Misr. Kalau Ustaz pandai. Wa qala dakhulu Misr. Misr. Sur kena bunyi. Mesir ni negeri Mesir, negeri Mesir. Wa qala dakhulu Misr. Misr. Kalau Misr roh nak buat mana? Dan wa qala dakhulu Misr. Misr. Okey, bi waqa balik. Wa qala dakhulu Misra insya. Bi balik waqa. Wa qala dakhulu Misra insya. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan, dapat kita berkongsi ilmu pagi ni. Mudah-mudahan bacaan kita semakin tak betul pun hampir kepada betul, yang betul lagi bagi tepat, yang tepat bagi cantik, yang cantik bagi sedap sebut, dan sedap bagi cerita lah kan. Macam tu lah tuan-tuan, sama-sama lah kita kongsi maklumat tentang hukum-hukum macam Quran di segi tertibnya. Sekian dulu, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.